Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya dalam channel My Hobby. Okey, pada hari ini 24 Julai 2021. Okey, yang pertama sekali My Hobby nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang telah memiliki teknik keabadian momentum. Dan saya doakan agar semuanya dapat menguasainya dengan baik. Dan yang keduanya, saya nak ucapkan ribuan terima kasih juga kepada semua subscriber yang telah subscribe channel My Hobby dan selalu memberi komen dan juga pertanyaan-pertanyaan agar kita dapat membangunkan lagi channel My Hobby ini dengan lebih baik. Okey, setelah itu ada ramai juga yang PM kita minta kita buat video tutorial bagaimana cara kita nak memahami teknik keabadian momentum dengan lebih baik. Okay, hari ini kita cuba buat video. Itu video yang pertama dengan teknik keabadian momentum. Okey, kat sini kita boleh tengok chart yang kita dah siap setting dengan bentuk keabadian momentum. Okey, kita tengok chart dia. Okey, ini dalam bentuk candle dan ini dalam bentuk line. Kita tengok. Okey, sebenarnya sangat simple bentuk setting keabadian momentum ni sangat simple. Yang mana fungsi setiap level ataupun line yang ada ini adalah fungsinya sebagai SNR semula jadi mengikut pergerakan price itu sendiri. Okey, kita tak perlu dah letak apa-apa indikator yang lain sebagai tambahan untuk mengenal pasti tempat-tempat SNR dia, tempat break dan tempat support and resistance dia. Kita tak perlu nak tambah apa-apa, just follow level ni sahaja. Sebab ini adalah kita setting ni berdasarkan kebiasaan dan kekerapan tempat candle break ataupun market itu sendiri bergerak dan break. Jadi kita dah set up ikut dia punya kebiasaan dia. So pergerakan candle ini secara automatik akan break setelah dia sentuh level-level ini ya. So sangat simple, kita just follow saja dia punya SOP. Pemahaman dia yang paling senang sekali. Okey, kita tengok di sini kita ada nampak ada 3 line warna merah di sebelah atas. Ada 3 line di sebelah atas warna merah dan 3 line di sebelah bawah warna biru. Okey, jarak dan di tengah dia pula ada 2 line warna kuning dan juga warna aqua. Ini nilainya adalah kosong. Dua-dua line ini adalah kosong, nilainya adalah kosong. Manakala jarak line kosong dengan line yang pertama di bawah ini adalah 220 pip. Sama juga di atas, jarak kosong dengan line pertama adalah 220 pip. Nampak macam kecil ya, tapi sebenarnya 220 pip. Manakala yang kedua pula adalah 320 pip nilai dia. Jarak dari line kosong dengan sini adalah 320 pip. Di bawah pun sama, nilai dia negatif 320 pip. Sebelah atas positif, di sebelah bawah kita letak negatif lah. Sebab ni area sell dan sini adalah area kawasan trend buy. Di sini adalah trend sell. Dan level kosong ini adalah pembahagi antara market buy dan sell. Tanda dia nanti kita akan jelaskan. Okey, sekarang pergerakan nilai ini dulu. Nilai di bawah sini adalah negatif 420 pip dan di sini adalah 420 pip. Kedua-dua level ini, dari level kosong sampai atas adalah paling tingginya nilai 420 pip dan ke bawah pula adalah negatif 420 pip. Itu adalah paling low. Standard OS dan juga standard OB di atas ni 420. Tapi maksimum adalah 550 pip. Okey, maksimum paling tinggi kita letak 550 pip. Okey, jarak antara level 1 dengan level 2 adalah 100 pip.
jarak antara level 1 dengan level 2 100 pip. Level 2 dengan level 3 juga adalah 100 pip. Sama juga dengan di bawah. Perbezaannya jarak level 1 dengan level 2 adalah 100 pip. Level 2 dengan level 3 juga adalah 100 pip. Jadi total keseluruhan atas dan bawah adalah 840 pip. Sekiranya kita dapat entry dari bawah begini di line buy 3, sekiranya kita dapat buy di sini dan price naik sampai ke level 3 atas, kita automatik dapat 840 pip. Okay, nampak saja kecil tapi nilainya sangat besar. Kiranya kita entry di sini 0.01, naik sampai atas kita dapat $8.40. Okey. Simple sahaja penggunaannya. Okey, kita ada contoh kita tengok dalam bentuk line dulu Kita bentuk dalam bentuk line, kita boleh nampak dia punya nilai. Okey, kita ambil dari sini okey. Ni bermulanya trend sell di M1 sebab kita trade dengan teknik kebahagiaan momentum ni kita guna di M1 dan juga M5, tapi saya lebih suka guna di M1 Okey, sini kalau kita tengok isyarat bermulanya trend sell adalah apabila line kuning bersilang dengan line yang berwarna aqua ataupun warna biru muda tu. Okey, line kuning bersilang ke bawah itu bermulanya trend sell, dan sekiranya dia bersilang ke atas itu petanda sebagai trend buy. Okey, macam ni dia mula silang ke atas, dia akan jadi buy. Dan apabila dia silang ke bawah, berarti dia akan jadi sell. Okey, itu sangat simple untuk signal awal. Okey, kalau macam ni kita tengok bentuk SNR yang paling senang. Kita tengok, okey, setiap kali price sentuh level, dia akan pantul semula. Maksudnya kalau dia dari atas, dia akan pantul semula ke atas. Dan sekiranya dia dari atas juga, dia turun ke bawah dan dia akan pantul semula setiap dia sentuh level sama ada level kosong ataupun level 1, 2 dan 3. Kita tengok dia punya macam contoh sekarang. Okey, price ini dia bergerak dari level kosong. Okey, dia bergerak dari level kosong dan dia sentuh level sell 1. Automatik dia sudah pun mencapai level high iaitu 220. Automatik bila dia sentuh 220, dia akan turun. Dia akan turun dan sentuh semula level kosong. Okey. Sekiranya kita buy di sini dengan, kenapa kita buy? Sebab line kuning dengan aqua ni agak mengembang, so kita boleh buy. Sebab apa kita buy? Sebab dia masih dalam trend buy. Okay. Selagi dia mengembang, itu menunjukkan dia masih dalam keadaan buy. Tapi sekiranya dia mengecil begini, itu kita kena close. Sekiranya kita ada entry sell, kita close. Sekiranya kita ada entry buy juga, kita kena close. Sebab kita masih belum pasti arah yang akan dituju selepasnya. Jadi kita kena close dulu buat sementara. Kita nak menunggu arah yang jelas. Okey, setelah dia line kuning ini cross ke atas dan dia agak mengembang, so ini kita boleh nampak bahawa arah yang jelas adalah buy. So bila price berada di line kosong begini, kita boleh buy di sini Kita boleh buy dan kita tunggu dia naik sampai sentuh level sell 1. Bila dia sentuh level sell 1, maka kita boleh close. Sekiranya kita mula nampak macam ni, dia dah mula jadi W di sini Okey, dia satu kali dia naik, dia tak lepas.
dia turun tak lepas, dia naik semula tak lepas, dan dia menjadi satu break di sini ya. Kalau kita tengok dalam bentuk candle, dia break ya. Okey. 3 candle atau 4 candle sini dia break. Okey, bila dia break, dan di sini dia ada satu bentuk hammer. Jadi kita boleh sell di sini sebab dia tak akan naik. Okey, sini dia ada break juga, di sini dia juga break. Okey, 2 kali dia break. Okey, kalau kita tengok dalam bentuk line, kita akan nampak dia akan jadi W, dan juga di sini pun agak macam sini macam M besar. Okey, sini. Sini W, sini jadi M. 2 kali break. Okey. Kalau tengok dalam bentuk candle nampak lebih jelas lah. Sini dia break dan sini juga dia break. Bila dia break di sini, kita terus boleh sell di sini. Kita sell di sini sama ada kita nak layer ataupun dengan satu kali entry, boleh, tak ada masalah. Kalau nak layer, boleh, tak ada masalah. Asalkan kita memahami konsep dia punya candle ini, tanda-tanda candle ataupun kalau saya berani layer kat sini lah. Biasanya saya akan layer sebab dia ada tanda yang besar untuk menunjukkan dia set. Automatik bila price naik dari level kosong, bila sentuh saja di sini, automatik dia dah 220 pip, itu adalah standard high. Sekiranya di bawah, dia akan jadi standard low. Standard low itu adalah maksimum. Maksimum low dan maksimum high 220. Kalau dia standard yang lain juga adalah 120 hingga 150. Tapi yang ni kita letak 220 paling maksimum. So dia akan turun sampai level kosong semula dan dia break di sini ya. Dua candle ni adalah dia break sebab candle kecil-kecil. Kalau kita tengok dalam bentuk line, dia akan jadi sedikit melengkung. Dia tak begitu tajam. Berarti ini adalah break yang tidak begitu kuat ya. Kalau yang kuat, biasanya dia akan tajam begini ya. Dia akan bentuk V ataupun bentuk tajam yang agak mengecil dan tajam. Ini adalah satu kekuatan yang sangat kuat untuk melantun semula ke atas setelah dia sentuh level. Tapi di sini kita tengok dia tidak begitu tajam, dan ini menunjukkan dia tidak begitu kuat untuk lantun semula untuk meneruskan perjalanan buy. Apabila dia agak mengembang bentuk ni bentuk V ni agak mengembang, dan di sini dia break tadi. Okey, kita tengok dalam bentuk candle dia break. Di sini juga dia break, berarti dia tidak cukup kuat untuk dia meneruskan perjalanan buy. So apa yang perlu kita buat di sini, yang pertama, entry di sini tadi boleh juga kita nak close di sini untuk ambil profit yang pertama dengan nilai 220 pip tadi. Dan kita tunggu isyarat untuk kita sell kali kedua. Okey. Setelah kita melihat keadaan tadi, ataupun kita ambil bentuk candle saja, tak ada masalah. Apabila dia berlaku break kali kedua di sini, ya, yang ni adalah break kali pertama setelah satu perjalanan. Ni satu perjalanan, dan dia break, dan ni dia cuba buat satu perjalanan baru untuk meneruskan perjalanan buy, tapi tidak berjaya, dan dia break, maka dia buat satu lagi perjalanan turun ke bawah. Maka ketika ini kita boleh layer sell sekali lagi untuk mendapatkan perjalanan sell yang kedua. Okey. Setelah dia sentuh level sell level buy 1 di bawah, maka dia pun break. Okey, dengan nilai 220 pip tadi dia dah break di sini. Apabila price break di sini, kita boleh juga entry buy di sini, dan kita ambil profit sekitar 150 pip. 150 pip. Kita ambil sekitar 150 pip. Okey, kita buy di sini, kita ambil sekitar 148. Okey, 150 pip. 3 candle 4 candle 150 pip. Okey.
kita close di sini. Sebab apa kita close by? Okey, yang pertama tadi kita entry sell yang pertama kita close di sini. Kita entry sell kali kedua kita close di sini, dan kita entry buy close di sini. Okey, kita dah dapat 3 kali entry ya. 3 kali entry dalam 33 candle lah. Okey, 33 candle kita dapat 3 kali entry. Okey, entry yang pertama kita ambil 11 candle. Entry yang kedua kita ambil entry yang kedua kita ambil juga berapa candle? Entry yang kedua kita ambil 11 candle juga. Okey. Kemudian entry yang ketiga kita boleh ambil 4 candle. Okey. Total sini kita dah dapat 220 pip, sini kita dapat 220 pip, dah 400 betul. Okey. Sini 220 pip dan sini 220 pip. So kita dah dapat 440 pip di sini, dan kita dapat lagi 150 pip sebagai ekstra dalam perjalanan sell. Okey, sempat lagi kita ambil buy di sini dengan nilai 150 pip sebagai tambahan bonus kepada perjalanan sell tadi. Okey. Sebab apa kita close di sini entry buy dan kita close di sini? Sebab line kosong tadi dah mula bersilang di sini. So kita jangan entry lah, lagipun dia mengecil. Okey, dia dah mula mengecil di sini. Jadi kita pun close. Untuk langkah keselamatan kita close buy di sini dengan nilai 150 pip tadi, dan kita terus entry sell setelah line kosong ini ataupun line warna kuning ini cross ke bawah, kita pun entry sell di sini. Kita boleh juga nak layer sell sebab permulaan cross ini menunjukkan satu perjalanan sell yang sangat kuat. Lebih kuat ketika dia mula mengembang. Okey, ketika line ini, line kosong ni mula mengembang, berarti perjalanannya menunjukkan satu perjalanan yang sangat kuat. Okey, kita boleh hold entry sell di sini, kita boleh hold jika kita nak hold. Kalau kita nak ambil setelah dia sentuh level kosong ini untuk satu perjalanan, ni satu perjalanan. Okey, kita tengok berapa candle yang satu perjalanan ini. Kalau kita entry sell di sini, kita tengok satu perjalanan. Okey, di sini ada 30 candle ataupun kita ambil 23 candle. Ini standard ya. Standard pergerakan dalam satu perjalanan adalah 18 hingga 24 candle. Okey. Sini 22 candle lah. Okey, dia dah break sini ya. 18 di sini dia dah break. Okey, 18 kita tengok 18 candle dia dah break. Okey, 18 candle. Okey, 16, 17. Okey, 18. 17 Okey. Di sini dia dah break dan dia meneruskan perjalanan sampai 24 candle. Kemudian dia ada satu arah baru tapi tidak berjaya naik ke atas disebabkan line ini sudah semakin mengembang. So kita tak perlu risau entry yang di sini tadi. Kita hold sahaja sampailah dia berlaku begini. Okey, sekiranya kita entry tadi di sini ya. Okey, kita entry di sini. kita boleh nampak kecondongan ataupun dari segi penurunan line kosong ini agak condong ke bawah, dan dia tidak melepasi tempat garisan kita entry tadi. Bila garisan kosong ini agak condong ke bawah, jadi kita tak perlu risau kerana height di sini adalah tidak akan melebihi kawasan kita entry tadi. Okey. Line putih ini mewakili tempat entry di sini. Okey. Perjalanan yang kedua hanya break di kawasan area kosong. Okey, ni kita tengok. Okey, ni perjalanan yang kedua. Dia naik sampai sini berapa candle? 20 candle. Okey. Apa yang saya katakan adalah standard sekali perjalanan adalah
18 hingga 24 itu adalah maksimum untuk satu perjalanan bagi candle gold. Itu adalah maksimum 18 candle hingga 24. Okey, dalam sini, dari sini sampai sini adalah dua perjalanan, dua kali perjalanan. Kita nampak yang pertama tadi kita ukur, kita tengok dia punya candle dia di sini tadi 17 Okey, sini 21. Ini adalah satu perjalanan dan sampai sini 47 candle sudah memadai untuk dua kali perjalanan, iaitu 24. Okey. Maka bila 24 candle untuk dua kali perjalanan, maka dia akan break semula di sini. Okey, bila dia break, ini yang merah besar, ini adalah satu arah yang baru setelah dia break. Setelah dia break, ini adalah arah yang baru. So kita boleh layer lagi sell di sini untuk ambil perjalanan yang ketiga. Okey, kita ambil yang pertama tadi, kita entry, kita dapat satu perjalanan di sini. Kalau kita nak close, kemudian kita nak buy pun boleh. Kita nak buy, boleh buy dengan nilai 220 pip juga, ataupun paling maksimum kita boleh ambil 150 pip. Kalau yang sudah expert berkenaan dengan ilmu ataupun pemahaman tentang candle, dia boleh buy. Saya tak ada masalah, sebab saya pun memang saya akan buy. Saya akan buy di mana saja. Sini pun saya sell, sini saya akan close untuk satu perjalanan, dan saya akan buy, saya akan ambil untuk satu perjalanan, dan saya akan sell untuk satu perjalanan. Okey, kalau saya memang saya buy sell, ikutlah sebab okey, kalau untuk yang masih belum memahami apa nama secara mendalam berkenaan dengan sifat candle, jadi saya syorkan hanya follow ini saja. Okey, kalau kita dah sell di sini, kita hold saja sebab line ataupun isyarat utama ini dalam keadaan sell sebab dia masih mengembang, jadi hold saja sell yang pertama tadi. Sampailah berlaku di sini oversold, berlaku oversold di sini. Tanda oversold yang pertama adalah paling ketara sekali bila price melebihi level buy 3. Apabila price melebihi level buy 3, ini adalah oversold. Begitu juga di sebelah atas. Jika dia melebihi level sell 3 ini, maka dia dikira sebagai oversold, overbought, dan kita boleh layer sell lah. Di sini juga kita boleh close kita punya entry sell yang pertama tadi ya. Ini line putih ni adalah tempat entry sell yang pertama tadi. Maka kita boleh close di sini. Sebab apa kita close? Sebab bila price sudah melebihi maksimum perjalanan, dia tak akan turun lagi dan dia akan break semula. Jadi kita tak nak ambil risiko break itu, dan kita perlu close sharp pada tempatnya. Okey. Apabila dia cross, kita automatik kita close. Bila kita close sell tadi dan kita pun entry buy semula di sinilah. Kita entry buy semula di sini setelah candle ni melepasi line buy 3. Atas pun sama, sekiranya price melebihi tahap maksimum adalah OB. Jadi kita nilai OB adalah 550 pip. Sekiranya perjalanan satu perjalanan ataupun dua perjalanan melebihi nilai 550 pip, automatik kita boleh layer. Okey, macam sini 527 pip. Okey, kita tengok semula. Okey, tadi ada headline. Okey, kita tengok kalau dari sini sampai sini dah 530 pip. Sudah OB ya. Sudah OS di sini melebihi tahap sebenar. Okey, sini kalau kita tempat entry sell tadi, dia sudah sampai sini sekitar 900. Okey, 907 pip. Kita dapat 907 pip tempat entry tadi sampai sini. Okey, kita close entry sell dan kita pun layer buy di sini. Automatik
bila kita layer ataupun satu kali entry di sini, automatik dia akan naik. Dia akan terus turun secara terus menerus tu memang tak akan berlaku lah. Dia pasti akan break setiap level-level yang ada di sini. Okay, apabila kita buy di sini, kita akan dapat yang pertama sekali, apabila price naik dari sini sampai ke level buy 2, berarti sudah pun sekitar 200 pip. Sekitar 200 pip. Kalau kita buy di sini sampai sini, okey, 216 pip, 219 pip. Satu candle saja, ataupun kita ambil 3 candle ni, okey, 200 pip kita boleh dapat. Sebab apa 200 pip? Paling ketara sekali cara hitungan dia ni lah, jarak ni. Jarak level 1 dengan level 2 ada 100 pip, level 2 dengan level 3 100 pip. Di sini kita boleh letak sebagai level 4 lah. Okey, level 4 dengan sini dah 100, sini dah 200. Jadi automatik 200 pip. Sekiranya kita memahami tentang candle, dia break. Jadi dia break di sini, kemungkinan dia akan meneruskan perjalanan. Tapi sebelum dia meneruskan perjalanan, dia tak akan terus turun sebab di sini tadi dia ada OS, automatik dia tak akan terus turun. So dia akan break begini, dia akan jadi candle kecil dan panjang. Satu perjalanan break di sini. Entry sini tadi kita boleh close di sini ataupun kita nak hold pun boleh. Sebab apa kita nak hold? Sebab setiap kali berlaku OS ataupun OB, price itu kemungkinan besar dia akan naik semula ke level kosong. Jadi kita nak entry, kita nak hold ataupun kita nak close, boleh saja, tak ada masalah. Okey, seandainya kita tidak berani, kita boleh close di sini, kita tak perlu hold. Sudah membadai kita dapat 100 pip. Kemudian kita tunggu isyarat baru untuk kita sell. Biasanya kalau dia OB, biasanya bila price berlaku OS, price akan naik semula, sama ada dia akan cross level kosong dan menyentuh level sell 1 ataupun 2. Itu kebiasaan. Dan juga kebiasaan yang kedua adalah price akan naik ke level kosong. Dia tak akan turun terus menerus, dia akan naik semula. So kita sekiranya ada kemahiran yang mahir tentang candle, so dia boleh hold sampailah satu tahap, iaitu perjalanan yang kedua. Di sini satu perjalanan dan di sini adalah satu perjalanan. Okey, ada dua perjalanan di sini. Di sini juga tempat kita boleh close entry buy tadi, sekiranya kita buy di sini, di sini kita boleh close. Sebab di sini ada candle break 2. Okey, di sini candle kecil, di sini candle kecil, itu adalah candle break. Okey, ni dah tali besar dah. Okey. Oh, boleh. Tali. Okey. Kita tengok. Okey, besarkan sikit mana tadi. Okey, di sini dia break dua candle ni dia break, kita boleh close entry buy tadi. Bila kita close dengan nilai kita dapat di sini, dan jarak dari sini ke sini adalah 420 pip. Kalau dari sini automatik kita dapat 500 lebih, sekitar 520 pip kita boleh dapat sini sampai level sini. Okey. Sampai sini kita dapat sorry. Dari situ kita dapat okey, dari situ kita dapat 400, 500, 1 pip. Okey, kita dapat 500 di sini. Okey, setelah kita close di sini, kita akan entry sell semula. Asalkan line ini masih mengembang, kita boleh entry sell semula di sini.
sama ada satu kali entry ataupun kita nak layer, tak ada masalah. Okey, bila isyarat begini maksudnya kita boleh layer lah. Layer banyak-banyak pun tak ada masalah. Okey, bila dia turun, dia sentuh level buy satu semula, kita nak close pun boleh, kita nak hold lagi pun boleh. Sebab bila sentuh level itu sudah menunjukkan maximum height, maximum low, sebab di sebelah bawah. Okey, maximum low, dan juga kita boleh close entry sell tadi. Okey, setelah dia break di sini, dia menunjukkan satu candle hijau dan dia meneruskan perjalanan dengan candle kecil. Okey, di sini juga satu isyarat yang besar, 3 candle, merah, hijau dan merah. Ini juga satu candle yang besar sebab dia satu isyarat yang besar kerana dia agak dikira sebagai candle sejajar. Ini pun dikira candle sejajar. Okay, setiap kali dia ada berlaku break begini, itu adalah satu arah yang sangat kuat lah untuk kita meneruskan kita punya entry kita. Sama ada kita nak hold yang ini ataupun kita nak entry yang baru, tak ada masalah. Okay, setelah dia ada satu isyarat yang baru di sebelah bawah dengan candle merah, kerana dia ada candle hijau di sini, kita boleh buy. Kerana kemungkinan bila dia berlaku hijau di atas ini, ada kemungkinan besar line kuning ini juga akan ikut cross ke atas. Okey, tapi sekarang ni dia ada candle merah di sebelah bawah, berarti kita boleh juga layer, kita boleh entry sell kali yang ke dua dari sini ya. Sini kita entry satu, ini kita boleh entry kali kedua. Dan setelah price break, dia tidak meneruskan perjalanan ke bawah ini, dia break agak lama juga. Di sini ada sekitar 10 minit ya. Okey, sekitar 10 minit dia break, 11. Okey, kemudian dia naik semula sampai level kosong, tapi tak ada masalah sebab keadaan isyarat ini masih mengembang, iaitu line kosong kuning dengan aqua ni masih mengembang, jadi tak ada masalah. Kita boleh tambah layer, kita boleh tambah sell kita di sini dengan isyarat baru, teruskan perjalanan sell sehingga berlaku lagi OS kali kedua. Apabila berlaku OS kali kedua, apabila dia turun di sini, kita dah boleh entry. Kita boleh entry, kemudian dia turun lagi sekitar sini, kita boleh lagi layer layer buy di sini, dan kita ambil profit di area kosong. Begitulah keadaan seterusnya untuk entry, buy dan sell dalam trend sell. Okey, ini kita panggil dalam trend sell. Sebab apa? Sebab semua candle berada di bawah line kosong, jadi kita panggil dia sebagai sell. Okey, saya rasa sampai sini saja dulu untuk video yang pertama. Dan untuk video yang seterusnya mungkin kita akan buat lagi. Kita tengok dulu macam mana ya. Okey, sebab ini adalah video yang pertama yang kita gunakan OBS Studio. Ini adalah salah seorang daripada subscriber kita yang bagi cadangan untuk menggunakan OBS Studio. Jadi kita cuba buat video yang pertama dengan menggunakan OBS Studio. Okey, sekiranya ada kekurangan pada video ini, saya minta maaf dan kita akan cuba buat video yang lebih baik. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.